saya bukan naik dekat social media sebenarnya. Dia sebenarnya kawan atas kawan. Sebab kan kerja kerajaan, suami pun kerja JLT. So dia ada kawan yang beratus-ratus, saya pun ada kawan beratus. So dia pada start dari kawan sebenarnya. So bawa pergi office, makan-makan. Kawan tersedap, dia nak order. Lepas tu kita kata tak nak jual, paksa-paksa kita pun jual. Lepas dah jual, orang tanya mana beli kan. Tu Rizal jual, suami saya. Lepas tu dia, Sabrina jual. Dah habis nombor phone. Nak juga macam dia, nak juga macam dia. Tapi pemula nak bisa tu, kita rasa takut tau nak start. Sebab kita tak nak commit lah. Ada commitment dengan order orang. So awal-awal tu tak ada macam, wah nak jual tak. Kita memang, alamak, orang ni order. Rasa kan beban eh. Ya, rasa beban tau. Tapi masa tu kita punya term, awal-awal lagi dah ada term. Awal-awal lagi ada term. Masa buat start, awal business tu, kita punya term adalah, saya sempat buat, saya beritahu. Saya based open order. Saya bukan you order. Saya open, baru you boleh order. Rasa nak buat minggu tu, open order. Saya rasa Sabtu Ahad ni macam sempat je, macam sempat cari durian, saya open order. Saya beritahu, saya nak open order. Masuk open order, saya empat, saya dua, saya tiga. Macam tu. So, kat situ berkembang. Tapi lepas tu yang start COVID, nampak duit lah. Kan? Kan, bila kita nampak, boleh buat duit. Dan kita rasa taklah susah sangat sebenarnya.